Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome all. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Kuai. Selamat datang kepada semua peserta Sejahtera InterVarsity Proficiency Competition 1.0 Sejahtera IPVC 1.0. Program ini ada sejarahnya. Asalnya program ini adalah program kita namakan DUI di pusat bahasa ini, Language Enhancement Program, yang mana kita berikan peluang kepada pelajar dalam setiap semester, iaitu semester 1 dan semester 2, dalam tempoh pembelajaran akademik mereka untuk menyertai berbagai pertandingan yang melibatkan bahasa secara unik. Selepas kami menjalankan program ini untuk satu tempoh masa yang agak lama, kami dapati pengalaman pembelajaran kreatif dengan pertandingan sangat berkesan untuk menambah keyakinan pelajar menggunakan bahasa. Jadi oleh kerana itu kami berfikir kelebihan ini, manfaat ini perlu dikembangkan kepada pelajar-pelajar di universiti di seluruh Malaysia. Bertitik tolak daripada itu, Alhamdulillah kami lancarkan pertandingan ini dan kami libatkan universiti di Malaysia untuk turut sama menyertai program ini. Apakah objektif kami melancarkan program ini? Kita nak berikan peluang kepada para pelajar untuk merasai pengalaman ajar bahasa secara praktikal dan juga secara lebih kreatif, untuk bekerjasama menghasilkan video-video yang menarik untuk dihantar kepada panel. Dan kita menjemput para pelajar daripada universiti di seluruh Malaysia untuk menyertai program ini. Dan video-video itu kita dah letak syarat-syaratnya lah untuk mereka hantar. Dan antara syarat penyertaan, video yang akan dihantar kepada panel pertandingan ini adalah mesti mempunyai satu sekurang-kurangnya daripada 5 perkara. Yang pertama, mesti menyentuh berkaitan dengan SDG. Kalau kita tahu Sustainable Development Goals yang diinisiatifkan oleh Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu ada banyak, sampai 17. Tapi panel Sejahtera IPVC 1.0 ini meletakkan syarat penyertaan itu mesti menyentuh satu daripada 5 perkara ini. Yang pertama, SDG 3, iaitu good health and well-being, kesihatan mental. Kemudian yang kedua, SDG 4, yang melibatkan quality education, pendidikan yang berkualiti. Kemudian SDG 11, iaitu sustainable cities and communities. Dan juga values. Values yang pertama yang perlu dimasukkan ataupun menjadi pilihan dalam penyertaan ini adalah family relationship ataupun hubungan keluarga yang sihat. Dan yang terakhir, peserta juga boleh memasukkan isu etika dalam media sosial dan sebagainya. Dan untuk program ini, kami ada timnya. Tim ini kita namakan Unity in Diverse Proficiency, ataupun dalam bahasa Melayunya, kesatuan dalam kepelbagaian kemahiran, ataupun dalam bahasa Arabnya At-takamulu fil kafa'atil mutanawwi'ah. Dan kami berharap penyertaan dalam video ataupun pertandingan ini dapat memberi pengalaman baru kepada para pelajar sekalian untuk belajar dan insya Allah mahir dengan apa sahaja bahasa yang kita pelajari di universiti masing-masing. Dan dengan itu, saya mengucapkan sekian terima kasih kepada pihak ahli jawatan kuasa penggerak program ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Insya Allah, kalau kali ini berjaya, kita akan teruskan program sebegini dalam semester kedua setiap kalender akademik di UIA, dan kita akan ajak universiti lain. Saya dengan itu mengharapkan penyertaan ini memberi manfaat kepada semua, dan kita sama-sama semarakkan lagi pembelajaran berkaitan dengan bahasa ke satu tahap yang lebih hebat. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and selamat sejahtera. I would like to welcome all of you to the Sejahtera InterVarsity Proficiency Competition 1.0 or the Sejahtera IVPC 1.0 in the year 2022. This is the first time Sejahtera IVPC will be held, and it is organized by the Center for Languages and Pre-University Academic Development, International Islamic University, Malaysia, with the hope to bring together students from language centers in public universities in Malaysia. This event is unique because apart from having competitions in English, Arabic,
Bahasa Melayu and language and Mandarin languages, we will also input fun and creative competitions that will challenge your knowledge of the Al-Quran. Even though this will be an inter-varsity competition, the real aim of Sejahtera IVPC 1.0 is far beyond that. We hope it will be a platform for all of you from all corners of the country to foster relationship, friendship, understanding and collaborations that will continue even after the event ends. Let us not let the pandemic dampen our spirits. All the competitions will be conducted virtually. So join us. I'm very sure that you will have an enjoyable and a memorable experience. So see you soon in Sejahtera IVPC 1.0.